Weh, bau bro ha. Timpat tu. Oh, dia lah dah. Aku tunggu pungkat tengok jam. Laptop ni tak pungkat Kira nak balik lah. Nak pergi teko dulu bisa. Assalamualaikum. Okay, tunggu kawan-kawan lain masuk Nah, tak balik kat online. Enggak, tadi masa tadi aku jadi call juga. Aku pergi sekolah. Sembarang dia. Apa yang tujuh? Saya aku buat siap. Kita dah buat dulu. Oh, aku tengok dia dah siap. Betul lah. Ada foto ada polis. Tak ada polis ni. Dia kata dapat negatif. Boleh dah. Okay, Assalamualaikum. Bolehkah kita start sekarang? Boleh ya? Okay, YouTube saya dah masukkan suara. Takut tak ada suara. Okay. Okay, so hari ni saya akan teruskan dengan topik 8. Okay, because I've done the independent events part saya dah post kat dalam YouTube yang tu sebab kita dah discuss dalam tutorial. So bahagian lecture tu you guys rujuk balik je lah untuk tengok contoh. Okay, tutorial pun kita dah discuss kan soalan berkenaan independent. Okay, tak apa. So for today we are going to continue with random variables. Buat secara random secara rawak. So variables pergantian lah variables x, y and z. Ada orang baru masuk ke? Saya nak kena approve. Tak ada. Bunyi apakah tadi?
Okay, tak ada apa. Teruskan. Okay. So for today, we are going to focus on the first subtopic, Introduction to Random Variable, and continue with the discrete random variable. Okay, so kita ada dua lah. Satu lagi adalah continuous random variable. Kalau ikutkan discrete ni yang simple lah. Okay, yang continuous tu macam complicated sikit sebab kita punya continuous data kan. Tapi untuk discrete ni pun kadang-kadang student ada confused untuk part yang cumulative. Tak apa, nanti kita tengok sama-sama. Benda ni sebenarnya simple topik ni. Okay, sebab apa topik random variable ni adalah gabungan data. Data dia berasal dari data dan kita tengok dalam bentuk probability. So, kaitan antara chapter 6 dan chapter 7. Okay, so, your basic knowledge untuk chapter 6, 7 dah okay dah. So, kita sambung dengan random variable. So, at the end of the lesson, students should be able to, for 8.1, we identify the concept of discrete and continuous. So, what are the discrete and continuous random variables? You know? And then the next one, 8.2, construct probability distribution table, probability distribution function. Saya suka buat short form dia PDF. Bukan yang file PDF tu. Probability distribution function. And then for B, we find the mean and variance. So mean dengan variance, kita dah belajar dalam data kan. Tapi kita nak relate dengan probability. So dalam random variable pun kita akan ada mean dengan variance. Okay, variables is defined as characteristic or attribute that can assume different values. Various letters of alphabet such as X, Y, Z, all capital are used to represent variables. So let's say characteristic contohnya X is representing the gender. Oh, gender tu senang tak boleh. The number of children in a family ataupun siblings in family kan. Tu characteristic lah. Contoh apa lagi? The number of shoes you have kan. Apa lagi ciri-ciri? The number of mole you have on your body. Itu pun boleh juga. Okay. And then example kat sini, if a die is rolled. Ni dalam bentuk matematik biasa kita akan guna die ni lah. Die ni bukan mati ya. Die ni dadu. Kita ulang balik ya. A letter such as X can be used to represent the outcome. So what are the outcome of the die? So kita ada enam surfaces kan. So kita represent 1, 2, 3, 4, 5 or 6 kat situ. So X ni adalah nilai yang represent the number on the die. Betul tak? Okay. So X kita boleh jadi 1, 2, 3, 4, 5 or 6. So itu semua adalah outcomes when we roll a single die. Tapi kalau 2 die lain pula cerita. 2 die tu banyak lagi outcome dia. Tapi sekarang kita buat yang super simple. So example tu, if 2 coins are tossed. Ada orang komen. Madam, yang kat YouTube ni cakap suara madam tak dengar. Dengar perlahan kat jauh kat situ. Pasal apa? Sekejap saya tengok saya pun. Boleh tak yang kat YouTube komen ke? Farisha, Hazmi, Faizania, okey tak? Sekejap saya check kat saya guna tab saya. Bila saya buka sendiri check, memang pelan ke suara saya? Buka sendiri check, memang pelan ke suara saya? Kuat je saya dengar ni. Okey. Saya rasa okey lah, cuba korang kuatkan. Kuatkan korang punya kalau guna earphone tak masuk elok ke. Saya check sendiri tu okey je. Okay, thank you siapa yang komen. So, okay. Since the variables are associated with probability, they are called random variable. Tiba-tiba kan? Okay, tiba-tiba variable probability, tiba-tiba ada random variable. Sebab apa? Variables ni yang kita represent kan? Kita lambangkan nilai-nilai tu berkait dengan variable kita ni. Okay, so setiap variable tu, setiap nilai yang ada, outcome yang kita dapat tu, kita tak tahu apa dia punya nak represent data tu, so kita gunakan probability. Okay, kita gunakan probability. So nama dia kat sini adalah random variables lah.
secara random kan outcome tu kan. Dia bukannya kita fixkan dia. Okay. So, a random variable is a variable whose value, a real number, depends on the outcome of a random experiment. So, eksperimen tu random je. So, kita ada nilai dia yang keluar outcome tu daripada eksperimen tersebut lah. If we toss a coin twice, okay, so kita akan ada heads and tail. Tapi kalau untuk heads, berapa kali heads tu akan keluar? Sebab kita baling 2 kali coin tu. Okay. So, mungkin kita baling 2 kali, dua-dua tak dapat coins. Sebab tu kita kata number of heads tu kosong. Okay. And then, kita boleh dapat salah satu kepala heads. Ataupun dua-dua adalah heads. Tapi, apakah probability untuk dapat setiap nilai ni? Setiap outcome ni? Okay. So, probability of this occurring are as follows. Okay, kita kalau probability of no heads kita tahu, kita akan dapat selain heads lah, which is the tail. So, we get 2 tails kat situ. Probability of tails. So, probability of getting a tail is 0.5 multiply lah because it happened together, serentak kat situ. So, we have 0.25. Kalau probability of one head, we either get head tail, first dapat head, lepas tu dapat tail, ataupun the first dapat tail, second dapat head. So, we have 2 outcome here. So, probability dia adalah untuk dapat head is 0.5, dapat tail pun 0.5 kan. So, dia independent. Kat sini kita darabkan saja because it happened together kat sini. So, 0.5 plus 0.5 which is equal to 0.5. And lastly, if we get 2 heads, okay, the outcome yang kita akan dapat adalah dua-dua heads. Probability of head. So, what is the probability of getting the heads together? 2 times kan. So, intersection kat sini kita multiply. Kat sini 0.5 and 0.5 which is 0.25. So, total probability kat sini should be 1 kan. If we total up all the outcomes kat sini, it should be 1. Okay. Okay. We can show the result in a table known as probability distribution table. Okay. So, number of heads, we have X kita. So, inilah kita punya outcome. X kita either 1, 0, 1 or 2. So, what is the probability? We represent the probability at the bottom, the second row. Kita akan letakkan probability untuk setiap nilai X tu. So, we have 0.25, 0.5 and 0.25. So, the variable being considered is the number of heads obtained in 2 toss. And it can be denoted by X. Okay, capital X. Okay, ini yang represent the events kat sini lah. Okay. So, it can only take exact value 0, 1 or 2 and it's called a discrete variable. Discrete sebab kita nilai dia memang nilai bulat kat sini. 0, 1 and 2. Apa beza discrete kan? Random dengan continuous nanti kita tengok. Okay. The probabilities can be written as probability of X equal to 0 is equal to 0.25. So, dalam bracket ni, kalau macam dalam probability, kita directly probability of event A, probability of event B. Betul tak? Tapi sekarang, X is an event. Event ni boleh ada macam-macam outcome. So, for X equal to 0, the probability is equal to 0.25. When X equal to 1, the probability is equal to what? Macam tu lah cara tulisan dia. Okay. Nilai dalam bracket ni semua adalah nilai X, the outcomes lah, the possible outcomes. Okay. Discrete random variable. So, a discrete random variable is a random variable that assume countable value, whole number. Macam saya cakap tadi lah, kita punya nilai X kecil tu, nilai dia adalah nombor bulat, whole number. Kita boleh kira. Okay, for example, the number of students in KMK. Ada tak student, student kelas DAT01 ada 37.5. Siapa yang 0.5 tu? Ada ke yang separuh sahaja main masuk kelas saya? Ada tak? Orang ada siapa? Siapa Syed Ibrahim? Siapa 0.5 tu? Tak wujud. Tak ada orang separuh kan? Okay. Orang tu walaupun 3 suku ataupun tak sihat, kita masih kira dia sebagai seorang. Betul tak? Okay. The number of cars sold in a month. Sebulan berapa banyak kereta? Ada orang beli kereta separuh? Tak ada juga kan? Macam mana nak buat separuh tu? Okay. The number of accidents in a year. And then, apa lagi contoh korang nak bagi? Syed Ibrahim lagi kena sebut.
Boleh bilangan motosikal di jalan raya boleh. Kita tak ada motosikal separuh bergerak atas jalan raya. Motosikal satu tayar tu yang buat wikang, wheelie semua tu, kita tak kira dia sebagai separuh. Dia masih satu. Okay, so betul lah awak punya jawapan tu, Cik Ibrahim. Maksudnya awak faham. Okay, Alhamdulillah. So let X have the following properties. So X, it is a discrete variable and can take only values. Nilai sahaja. So kita tak ada quality kat sini, semuanya quantity lah. So x1, x2 and so on up to xn. The probabilities associated with these values are, probability dia untuk setiap nilai x1, x2, xn mesti ada, kita boleh represent lah, p1 correspond to x1, p2 correspond to x2, pn correspond to xn, where the probability of x equal to x1 is equal to p1. Kita represent macam tadi ya, contoh tadi untuk yang the outcome when we toss 2 coins, betul tak? Okay. The x is a discrete random variable if p1 plus p2 plus and so on, total probability lah kat sini. Kan? Hasil tambah probability semuanya equal to 1. Okay, so we can also represent as the total, the summation of probability for every x in the random variable is equal to 1. Okay, so ini summation ni hasil tambah lah, dia represent hasil tambah semua probability. Okay, we usually denote a random variable by a capital letter x, y, r, etc. and the particular value it takes by a small letter x, y, r, etc. Okay, yang besar ni kita represent dia punya random variable. Okay, kalau dalam probability kita cakap yang besar-besar tu semua adalah event, betul tak? Okay, tapi kat sini dalam topik ni kita panggil dia sebagai random variable. And then nilai dia dalam table kita akan represent as small letter lah. Nampak kan sini? X equal to, capital X equal to small x1. Macam tu cara tulis dia. Okay, now for continuous random variable. Betul kan? A random variable that assume any value contained in one or more intervals is called continuous random variable. Okay, so kita letak dia nilai tu dalam bentuk interval. For example, the weight of a student. Okay, kita tak ada weight tu kalau you ambil data terus kan. Kita ada nilai, contohnya berat dia 30 ringan sangat, 60.5. Kita ada juga orang berat 60.25. Okay tak? Betul tak? Kalau kita nak ambil satu seketui, kita akan ada banyak data kat situ. Senang nak cakap, kita punya dalam bentuk group lah biasanya. The weight of a student, kita boleh ambil nilai tu yang boleh diletakkan dalam bentuk interval. The time taken to finish a race. Lepas tu the height of a person. Okay. Dia terus bagi contoh. Okay, kita tengok example 1. Indicate which of the following random variable are continuous or discrete. So the life of a battery. So memanglah bateri dia punya nyawa dia satu je kan. Dia tak ada boleh hidup balik ke apa, betul tak? Tapi kita tahu jangka hayat bateri tu boleh jadi macam-macam, betul tak? Dia bukannya kalau bateri tu tahan sehari macam tu, tepat-tepat sehari. Betul tak, dia ikut jam ke minit ke saat pun kita boleh kira. So the life of a battery ni continuous ke discrete? It should be continuous lah. Okay, the number of new accounts open at bank during a certain month. So a new account, kita mesti buka satu account baru, betul tak? So tak ada point account baru. So this one is discrete. And then the time taken to run a marathon. Okay, marathon untuk berapa kilometer marathon? 21 something ke? Saya tak ingat lah sebab saya tak pernah join marathon. Saya tak terbayang diri saya untuk join marathon pun. Siapa yang pernah join tu tahulah kan. So masa kita perlukan untuk marathon tu macam-macam masa kita boleh ada. Ada orang buat sejam, ada orang buat 2 jam, ada orang buat sehari tak sampai. Saya tak tahulah berapa hari baru sampai kalau marathon ni. Okay, so continuous. And then D, the price of a concert ticket. So harga untuk concert ticket
kita harga paling banyak pun 2 decimal places kan. Kita tahu yang tu lah. Apa? Boleh ulang tak? Saya macam tiba-tiba hilang, tersekat. Oh, awak teka apa? Awak teka discrete. Oh, tapi jawapan dia continuous. Okay, sebab harga kita ada decimal point kat situ kan. Harga tiket, kalau tiket konsert contohnya BTS kan, mungkin RM500 30 sen, 39 sen, 99 sen. Kat situ kita kena kira sebagai continuous lah. BTS. Kenapa BTS? Sebab korang tahu BTS je. Kalau saya sebut benda lain korang tak tahu kot. Konsert tiket apa? M. Nasir. Korang tak tahu. Tahu tak siapa M. Nasir? Tak payahlah. Tak payah tahu pun tak apa. Okay? Kenal lah? Okay, bagus. Siapa yang kenal tu boleh geng. Okay. The total weight. Siapa? Siapa dengan mak awak? M. Nasir tu siapa dengan mak awak? Classmate. Oh, crush. Okay. Oh, crush. Okay. Oh, betul. Crush. Betul. Faham. Crush tu. Okay. The total weight of fish caught on a fishing trip. Berat ikan. Bukannya berapa ekor. Berat ikan. So, berat ikan tu boleh jadi macam-macam. Kalau ikan mekong mancing dapat berapa kilo. Siapa kat sini suka mancing? Tahu kan mekong tu apa? Kalau tak ada orang suka mancing, tak ada geng lah saya. Okay? So berat dia boleh jadi 7 kilo, 8 kilo, 7.9 kilo. Ada yang komen tu. Macam shock je kalau ada orang komen sebenarnya. Sorry madam, kawan saya kacau saya. Sorry. Siti Zahira. Alahai, comelnya. Kawan kacau ah. Kawan tu pun comelnya. Tolong cubit pipi diorang untuk saya. Okay. And then this one, the total weight should be continuous lah. The number of student in school. Contoh dah bagi tadi, number of student in KMK. The number of students kan, confirm lah, the discrete. And then time spent by student in answering a question. Ini confirm lah, kita boleh kira dalam saat. Saat can be anything kan, so continuous. The height of student. The height of student pun continuous. Okay, Amirul Faizin masuk dekat dalam YouTube tag tadi kan? Sekarang masuk dekat dalam Meet. Kenapa? Kau ada nak kongsi apa pun masalah. Okay, the height of student pun continuous. Number of rooms pun in the house, kita panggil dia discrete lah. Okay, kita tak kira walaupun bilik yang kecil untuk Harry Potter tu kita still kira satu bilik juga. Okay, bukannya separuh bilik. So, dia masih lagi discrete, number of room. Tak kisahlah bilik apa, bilik air, bilik tidur, bilik makan, bilik semayang, semua tu bilik satu bilik. Okay, so ini example sahaja. So, probability distribution of a discrete random variable. Okay, the probability distribution of a discrete random variable lists all the possible value that random variable can take and their corresponding probability. Itu sahaja. You listkan semua outcome, berapa banyak outcome daripada random variable tu, and then kita letakkan sahaja dia punya probability. Okay, two characteristics of probability distribution of a discrete random variable are, the first one, the probability should be in between 0 and 1. Okay, sebenarnya ini adalah karakteristik probability. Probability tak boleh negatif dan probability tak boleh lebih daripada 1. Nilai dia mesti berada sama ada 0 sampai ke 1. Tengah-tengah tu boleh lah. 0 boleh, 1 pun boleh. 0 ni kita panggil absolute impossible kan. Kalau 1 ni memang absolute possible di situ. Kita ada belajar dalam probability. And then the total probability should be equal to 1 lah. Macam kita dalam event, kita ada dalam sample space kan. Sample space probability dia 1. So total probability pun should be 1 lah kat sini. Untuk kita punya, random variable. Okay. So probability distribution function, kita represent dia sebagai function fx. F small fx. Okay, kita guna small letter of f of x equal to probability of x equal to x. Sebab function dia akan jadi constant lah. Sebab kita terus pada nilai probability tu. Tapi
memang nilai kita tahu probability tu, tapi kita boleh buat generalization. Macam mana generalization tu? Okay. Probability distribution function ni, PDF ni, can be given in the form of table or mathematical formula or graph. Kita tahu probability tu nilai dia berapa, tapi kita juga boleh represent probability tu menggunakan formula kalau boleh. Ataupun ada setengah soalan memang akan bagi dalam bentuk formula. Contoh je, kita tengok. Okay. Example tu, a fair die is thrown and the number on the die is the random variable x. Construct a probability distribution table. So kita number on the die tu yang jadi nilai x kita kan. Okay. So apakah nilai outcome kita? So kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So apakah probability untuk setiap outcome ni? Okay, apakah probability awak dapat 1? So dapat 1 tu kita ada outcome 6. Okay, kalau die, kat sini perkataan dia adalah fair die, maksudnya dadu yang sangat fair lah. Fair tu panggil apa bahasa Melayu? Adil, ya, bagus. Thank you, terima kasih banyak. Okay, sama rata. So probability should be the same lah for each of the outcome. So dia akan 1/6, 2/1/6, 3/1/6, 4/1/6, 5/1/6, 6/1/6. Okay, semua ni probability dia 1/6. Sebab apa? Fair. Okay, fair ni adil, sama rata. Okay, so probability dia mesti sama untuk setiap outcome. Okay, so dah ada probability. Itu je kita nak represent kalau untuk probability distribution table. Kalau dalam bentuk probability distribution function, awak boleh tulis apa? Probability of x equal to x adalah 1/6. 1/6 untuk apa? For x equal to 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Setiap nilai tu probability dia adalah 1/6. Okay, ini dalam bentuk probability. Ataupun you boleh juga guna small letter f of x. Ini adalah PDF function kita. Function. Yang ini PDT sebab table kan. Saya suka guna short form ni sebab senang nak cakap. Panjang sangat probability distribution function tu. Okay. So example 3. For the following probability distribution function, find the values of A, probability of x equal to AX for x equal to 1, 2, 3, 4. Okay. Kenapa tiba-tiba ada A, ada X? Kata probability tu nilai je. So bila macam ni kan, kita boleh tahu probability untuk setiap X ni. Just masukkan dalam kita punya formula. So probability of X when X equal to 1, apa probability dia? So you gantikanlah sahaja X dengan 1. So you dapat 1A. Kalau probability of X equal to 2, dia akan jadi 2A. So probability of X equal to 3, awak akan dapat apa? 3A. Semangatnya. Tapi sangkut-sangkut dengar kat saya. So bila 4, you akan dapat 4A. Tapi macam nak cari nilai A? Semua dia dalam bentuk A. Macam nak cari nilai A? Kita boleh gunakan properties of probability random variable ni. Apa properties dia? Jadi kita ada dua properties. Probability should be in between 0 and 1 ataupun 0 dengan 1 tu termasuklah. And then probability juga untuk satu-satu random variable. Apa dia satu lagi? Ciri-ciri probability random variable ni. Cuba tengok balik muka surat tadi tu. Yang sebelum tu. Ni. Probability dia should be equal to 1. Total probability should be equal to 1. Okay. So, kita boleh carikan dia punya nilai A kalau kita gunakan summation of probability x equal to 1. So, you dah ada probability untuk setiap nilai x ni. Betul tak? Which is 1A, 2A, 3A, 4A. So, hasil tambah semua ni, A plus 2A plus 3A plus 4A mesti sama dengan 1.
So bila you dah ada semua ni, dah tambahkan semua probability, you boleh equate to 1. So tambahkan semua, A tambah 2A tambah 3A tambah 4A dapat 10A sama dengan 1. So A is actually equal to 1/10. Okay, so dapatlah nilai A. So maksudnya probability untuk X equal to 1 adalah 1/10 darab 1. Probability untuk X sama dengan 2 adalah 2 darab 10. 1/10 so jadi 1/5. Probability untuk X sama dengan 3 adalah sama dengan 3/10. Probability untuk X sama dengan 4 adalah sama dengan 2/5. Cuba you tambahkan. Betul ke dapat 1? Sepatutnya betul lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10/10. So sama dengan terus je. Ya, kenapa? Hello? Oh ya ke? Kenapa saya lag Dekat YouTube lag tak? Orang lain pun nampak saya lag ke? Ya. Tak, Adila kata tak. Okay, so korang punya internet lah, bukan saya. Sorry lah ya. Okay, so kita gunakan properties total probability should be equal to 1. Summation. Okay, summation of probability for the random variable is equal to 1. Okay, so dapat nilai A sama dengan 1/10. Ingat ya, penting ni. Ini penting ni. Penting. Okay, so kita sambung seterusnya. Expectation of discrete random variable. So expectation or other words dia adalah mean. Okay, expectation kalau kita dalam random variable kita represent sebagai E of X. Expectation of random variable X ataupun mean ataupun mu. Siapa tahu FX? FX kat K-pop punya group tu ada satu kumpulan nama dia FX. So dia punya fans nama dia mu. Itulah mu. M-I-U. Okay, siapa yang tahu lagu la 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 la, itulah lagu diorang. Mu, FX, okay. So, ini kita punya representation expectation. So, formula dia adalah awak tu, syok sangat tu, dengar tu. Okay. So, formula dia adalah X darab dengan probability dia. Setiap X you darabkan dengan probability dia, lepas tu you tambahkan semuanya. Okay, semua nilai X yang kat dalam random variable tu, you darabkan dengan probability dia masing-masing, lepas tu you tambahkan dia. Okay, so, lepas tu, kalau expectation of X square pula macam mana? Beza dia dalam ni. Sini X, sini X square. So, tadi X darab dengan probability dia. Sekarang untuk expectation of X square, you kena darabkan X square dengan probability dia. Lepas tu, you total up lah semua. Summation is total up. So, kalau expectation of a function gx pula, sama lah macam tadi. Tadi X square kan? Dia gantikan X dengan X square. So, kalau gx, kita gantikan X tu dengan gx. Setiap gx, kita darabkan dengan probability dia. Maksudnya, you masukkan nilai X ke dalam function g. Lepas tu, you darabkan dengan probability dia. Lepas tu, you total upkan semua. Okay, ini secara teori lah. So, kita tengok properties of expectation. So, expectation of B is a constant kat sini. So, dia akan dapat B lah. Sebab apa? Expectation of a constant number, you tambahkan dia. B tambah B tambah B kan. So, tambah B semua. Lepas tu, you tengok berapa banyak nilai kita ada. 1, 2, 3, 4. So, bagi 4, so akan dapat 4B over B, which is equal to B. Tak ada gunanya you. Kenapa tambah 4? Bahagi 4. Ya Allah ya Tuhanku. So, 4 divided by 4 multiply by B is B lah. So, you dah cari expectation untuk B, you akan dapat B balik. Constant balik.
Okay, lepas tu expectation of AX plus B. So, kita ada a constant multiplied by X tambah dengan a constant B. Tambah atau tolak. Okay, so yang penting yang A ni. So, you boleh factorize out dia. Jadikan coefficient of expected of X. Okay, so dia akan jadi sebenarnya step dia expected of AX plus or minus expected of B. So, you tahu expected of B is equal to B. And then this coefficient of X you boleh factorize out. Sebab tu kita dapat A multiply with expected of X plus minus of B. And then lastly, kalau kita ada hasil tambah dua function G1X plus minus G2X, then kita boleh factorize, kita boleh asingkan dia hasil tambah ni. Okay, tak apa, kita tengok contoh. So, variance pula for discrete random variable X with expectation X equal to mu, the variance is defined as follows. Okay, so variance sebenarnya macam dalam formula dalam data description kan. Kita ada formula untuk variance dalam data, kita tak guna macam ni cara tulisan dia. Sorry ya. Okay, dalam data variance sigma square, kita ada satu formula. Summation of X minus X bar square. Betul tak? Setiap X tu and then kita bahagikan dengan N. Okay. So sebenarnya kita cari antara beza antara nilai X tu dengan mean dia. Okay. And then kita kuasa dua. Tapi kenapa kat sini expected? Sebab dia asingkan untuk setiap nilai. X1 minus X bar square over N. And then tambah lagi X2 minus X bar square over N lagi. So, semua ni adalah expectation. Okay? Expectation of. Sebab apa? Lepas tu kita total upkan semua ni. Hasil tambah. So, kita nak kaitkan dengan probability. Kalau expectation, kita cari dia punya average lepas tu. Betul tak? So, inilah expectation of the difference between X dengan mean. Tapi kita nak kaitkan je ni. You tak payah nak tahu kaitan. Cuma saya nak relate balik dengan apa yang kita belajar dekat dalam data. Okay, so expected of X minus mu all square. Tapi biasanya kita tak guna formula tu. Bila kita expand dia, apa yang akan jadi adalah expected of X square minus 2 mu X plus mu square. Which is equal to expected of X square. Yang ni kita boleh cari. Tapi untuk yang negative 2 minus 2 of mu expected of X plus expected of mu square. So bahagian ni, mu dengan expected of X ni adalah benda yang sama. Okay? Sebab expected of X pun mu juga. That's why kita ada negative 2 mu square. And then expected of mu square is a constant. Betul tak? So, you akan dapat diri you balik sekali. Mu square tu dapat balik lah. So, tolak 2 mu square tambah mu square is equivalent to minus mu square sahaja. So, mu square is actually the expected of X lah. Since mu is the expected of X, therefore, the formula for variance X is equal to expected of X square minus expected of X all square. Beza dia, ini yang X ni yang kuasa 2. Yang sini, expected X tu yang kita kuasakan 2. Okay, so formula ni penting untuk cari variance. Kita akan gunakan formula ni lah. Okay. Boleh ya semua? Ada soalan? So, seterusnya untuk properties of variance, macam tadi, properties untuk expectation. Kalau expectation of a constant, kita dapat constant dulu balik. Tapi untuk variance, kita akan dapat kosong. Okay, variance punya, variance of a constant. And then untuk nombor 2, variance of AX, dia akan jadi coefficient dia kita boleh factorize out. Tapi sebab dia variance, so you kena kuasa 2. Okay, kalau standard deviation, dia akan sama unit dengan mean. Tapi kalau untuk variance, dia tak sama unit. So, you kena factorize and then kuasakan 2 coefficient tersebut. And then last kali, variance of AX plus B. So, dia adalah asal dia variance of AX plus variance of B. Betul tak? Tapi variance of B is a constant. Bila variance of a constant, kita akan dapat kosong. So, tinggal variance of AX. So, variance of AX, macam nombor 2 ni, dia akan jadi A squared variance X. Okay.
So biasanya saya akan buat kurungan kat sini. Okay, so kita tengok soalan kita ni, terus fokus kepada semua jenis expectation, variance juga. Okay, kita guna properties juga nak selesaikan. So example 4, let X be the discrete random variable with probability distribution as follows. So we have the X outcome kita 1, 2, 3, 4. And then probability untuk setiap outcome, untuk X sama dengan 1, probability dia 2/9. Untuk X sama dengan 2, probability dia adalah 3/9. Untuk X sama dengan 3, probability dia adalah 1/9. Untuk X sama dengan 4, probability dia adalah 3/9 ataupun 1/3. Okay, sekarang nak cari expectation of X. So, apa formula expectation of X? Kita darabkan setiap X dengan probability, lepas tu kita tambahkan. So, daripada table, nilai X yang pertama 1, kita darab dengan 2/9. Ini dia punya probability. Nilai X yang kedua, darab dengan dia punya probability 3/9. Nilai X yang ketiga, 3 darab dengan probability dia 1/9. Dan yang keempat adalah 4 darab dengan 3/9. Semua ni darab dengan probability dia saja. And then you total upkan dia. So, you akan dapat jawapan 23/9. Okay, itu untuk expected of X. Simple je. Directly guna formula ini. Tak ada pening-pening pun, senang je. Lagi senang sebenarnya daripada probability. So, untuk soalan B, expectation of X square. Beza dia, formula kat sini adalah X kan. So, kita tukar kepada X square. So, summation of X square multiplied by probability of X equal to X. So, you kena squarekan setiap nilai X tu. So, akan jadi 1 square darab 2/9 tambah 2 square darab 3/9 tambah 3 square darab 1/9 dan tambah 4 square darab 3/9. Kita tambah and then dapatlah jawapan 71/9. Okay, ini untuk soalan A dengan B. Soalan C dia minta apa? Expectation of 4X. So, bila dia minta macam ni, you tak payahlah nak buat apa. You buat 4 darab 1 darab 2/9. Tambah apa? 4 darab 2 darab 3/9. Okay, kalau you buat macam ni, okay, kita tengok ya. 4 darab 3 darab berapa tadi? 1/9. And then tambah 4 darab 3/9. Betul tak? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. So, bila you buat macam ni, you nak perasan tak kita ada common denominator 4 ni? So, 4 ni you factorize, you dapat ini nilai yang kat dalam ni 1, 2/9 tambah 2, 3/9 tambah 3, 1/9 tambah 4, 3/9 ni sebenarnya adalah expected of X. So, kita boleh je factorize out 4 ni. Tak payah nak kira banyak-banyak kali. Okay, so just factorize out 4. So, dia akan jadi guna properties 4 multiplied by expected of X. So, expected of X, kita dah jumpa kat soalan A. 4 darab 23/9. So, dapat jawapan 92/9. Okay ke? Untuk bahagian ni? Okay tak kelas? Wah, Mirza. Okay. Oh, Nurin Najwa kata lag. Kat YouTube lag sikit lah. Laila kata tak. Mirza kata yes, FX. Saya layan juga dulu. Okay. Sekarang saya dah insaf. Okay. Dah tua-tua dah. Tak payahlah. So, untuk soalan D. Expectation of X plus 3 all square. Okay. So, kalau macam ni, apa you kena buat? Macam tadi formula variance kan. Kita kena buat apa? Kita kena expand dia. Okay, kita expand dia. X tambah 3 kuasa 2 ni kita expand. So, dia adalah X tambah 3 darab X tambah 3. Ada dua benda ni. So, bila expand, X darab X jadi X kuasa 2. Lepas tu 3 darab X jadi 3X. Lepas tu X darab 3 jadi 3X juga. Last sekali 3 darab 3 jadi 9. Sebab tu kita dapat X kuasa 2 tambah 6X. 3X tambah 3X, 6X tambah 9. And then untuk expectation yang dalam kurungan ni kita boleh buat apa? Kita boleh separate dia kan sebab dia tambah kan. So dia akan jadi expectation of X square tambah expectation
tambah expectation of 6x tambah expectation of 9. Okay, so expectation of x square ni tahulah kita nak kena buat apa. Expectation of 6x ni kita boleh factorize out 6. So jadi 6 expectation of x. And then expectation of 9, this is a constant, so dapat constant tu balik. So semua nilai ni dah ada dah. Expectation of x square dah ada, expectation of x pun dah ada. So masukkan nilai sahaja, dapat jawapan expectation of x plus 3 all square is equal to 290 over 9. Okay, so simple je sebenarnya untuk soalan expectation dengan variance ni. Sangat simple. Okay, lepas tu last sekali soalan E. E dengan F, ada F tu tak tahu. So dia nak variance of X. So variance of X kita kena guna formula inilah. Satu formula je untuk variance. Variance punya formula ni sama untuk discrete dengan continuous. Expectation pun, expectation taklah. Sebab kita untuk continuous kita kena integrate. So untuk variance ni akan sama. Untuk continuous sama, untuk discrete pun sama. So expectation of X square kita dah ada dah nilai. Expectation of X pun kita dah ada dah nilai. So masukkan dalam formula 71/9 tolak variance expectation square. So 23/9 kita squarekan nilai dia. So dapat jawapan 110/81. And lastly, soalan F. Variance of 2x plus 4. Okay. Kalau ikutkan step dia, saya akan asingkan dulu yang tambah ni. So dia akan jadi variance of 2x tambah variance of 4. So variance of 4, variance of a constant, dia akan jadi kosong. Tapi variance of 2x, kita boleh factorize out 2. Tapi 2 tu you kena kuasa 2 kan dia. So 2 kuasa 2, variance x. So variance x sudah tahu dah daripada atas ni. 2 kuasa 2 darab 110/81. So you dapat 440/81. Okay, so simple sangat untuk expectation and variance. Okay, untuk next kuliah, kita ada berkenaan PDF, CDF. Confused. Okay ya. Saya ni kita nak solve related to PDF dan find cumulative distribution function. So bahagian yang find cumulative distribution function ni yang saya agak risau sebenarnya. Tapi insyaAllah boleh. Kalau you guys try fahamkan konsep, insyaAllah boleh buat. Okay. So kita ada banyak contoh kalau you tengok kat lecture 2 dan seterusnya. Kita ada soalan yang dalam bentuk ayat macam probability. So you have to understand macam mana kita nak kaitkan data yang kita dapat ataupun maklumat yang kita dapat ni dengan formula-formula yang kita dah belajar. Okay, so bahagian cumulative yang saya kata ni, cumulative kalau you relate dengan data description, kalau cumulative dia capital F. Sebab tu kita akan guna capital F untuk cumulative ni. Cumulative pun kita faham dia adalah data terkumpul, frekuensi terkumpul. Okay, so kita akan ada, yang ni yang kita akan jumpa bukan esok lah, hari Rabu. Kelas kita hari YouTube. Sebelum saya tamatkan kelas. Okay, saya ulang semula untuk group discussion. Okay, group discussion. Okay, group discussion. Korang sekarang ni kena buat apa? Dapatkan data dan buat pengiraan berkenaan apa-apa sahaja yang you dah belajar kat chapter 6 tu. Okay? Dekat chapter 6 tu apa yang you belajar? So you relate balik dengan apa yang you nak bentangkan nanti. Okay? And then, apa lagi? Kalau boleh kan, saya tak kisah tau. Saya tak rigid kan pada student saya nak kena ni. Tapi kalau boleh, you pilih data yang you boleh kira. Okay? Maksudnya kuantitatif.
kuantitatif. Kalau you ambil kualitatif, you tak boleh nak kira mean, you tak boleh nak kira median, you tak boleh nak kira variance. So kat situ, you tak ada pembincangan you nanti macam mana? Macam mana saya nak evaluate you guys? Faham tak dengan benda-benda konsep dalam data description tu? Okay? So, dan yang penting sekali untuk group discussion ni, saya nak tengok korang discuss lah. Nama pun group discussion kan? Bukan group presentation. So, saya nak tengok korang discuss. Okay? So, untuk tarikh penghantaran tu, saya rasa sebab minggu depan kita start puasa kan? Dan kelas kita hari Ahad tu pukul 4, saya kata bila start dengan puasa pukul 4 ni kelas saya akan buat terus YouTube. Saya akan upload sahaja. Okay, so bila saya upload maksudnya apa? So saya akan bagi ke awak lah. Upload, bagi ke awak terus. Maksudnya kita tak ada live macam ni lah. Cuma kalau you guys ada soalan boleh tanya lah. PM ke ataupun tanya dalam channel tu, komen kat situ. So mungkin minggu depan kot saya akan kumpulkan. Minggu depan kiranya waktu kelas kita pukul 4 tu, saya mungkin akan kumpulkan waktu tu. Okey ke? Oh, satu lagi saya nak tanya. Korang punya korang kan dah ada jadual nak balik ke rumah untuk raya kan? Betul tak? Korang wajib balik tak? Wajib rasanya. Okey, kalau nak balik tu, kalau ikutkan, kita cuti kalau ikut takvim lah kan. Sepatutnya cuti kita, mak suruh balik madam. Okey, confirm lah mak suruh balik. Takkan tak bagi balik, takkan tak suruh balik kan. Okey, kalau ikutkan, kita punya cuti start Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. So hari Ahad ni ada kelas. Ada cakap apa-apa tak? HCP ada beritahu apa ke pasal ni? Tak ada. Tak ada. Okey, tapi korang balik tak ada kan? Tapi korang balik 28, 29, betul tak? 28, 29. So, 1 hari bulan ni kelas tu tak tahu lagi macam mana. 1 bulan 5 tu. Tak apalah, apa-apa nanti update kat saya ya. Sebab kalau kelas tu mungkin kena buat online lah kot kalau korang dah balik semua. Okey ya? Sudah, sekejap Alam tengah kelas. Sekejap Okey, kalau tak ada apa-apa, okey kot untuk kelas hari ni. Kalau ada masalah boleh tanyalah. Boleh try dah buat soalan tutorial. Saya rasa tutorial pun dah boleh buat dah. Tapi itulah kita punya tutorial tak habis bincang lagi. Tutorial ketiga minggu ni baru kita akan start bincang random variable. Tutorial kedua kita akan habiskan topik 7 punya tutorial. Okay, so that's all for today. Thank you class. Okay, saya end broadcast ya.